Cem, assalamualaikum guys, Cem. Assalamualaikum guys. Cem, buat apa tu? Cepat sikit, papa keras. Ini jalan lompat. Cem, buat apa? Oh, buat trek motocross. Oh, macam boy buat trek motocross, guys. Semua ni pekerja. Pekerja? Oh. Kontrak. Kontrak? Sebenarnya, sepeda ni ambil minyak. Sepeda ni banyak minyak. Ni ada minyak, ni ada minyak. Oh, okey, okey. Dua ada minyak. Okey. Kontrak tu dah patah. Okey, jangan kotorkan seluarnya, kena pasir tu. Jom kena mandi. Sekejap, main lagi cepat. Main beho. Sekejap ni pula. Sekarang kita nak tolak beho. Sekarang kat beho tu. Beho ni angkat benda. Bunyi pun. Kong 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 bunyi ni. Bunyinya kong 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 kong. Ah, kong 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 kong. Batu ni. Buang kat mana tu? Batu ni. Ni tempat gegarisan mula. Oh, janganlah buang kat situ. Macam kan nak buat trim motocross. Oh, kat sini gegarisan mula. Oh, starting. Okey. Dia boleh terbang. Oh, boleh terbang. Yelah. Tolak ni nak buat apa ni? Mana awak tahu? Bunyi lah, bunyi. Tak bunyi pun. Alah, tak lepas. Tak lepas pula. Wekang guys. Macam tu ni. Okey dah siap. Tapi satu. Satu lagi yang tak muat. Shower. Cepat. Shower. Shower. Cepat. Lama sangat guys tunggu ni. Haa, dah. Tahu, saya tahu. Haa, buat apa? Bunyi. Satu lagi satu. Ni yang pertama. Yang pertama? Haa. Yang pertama apa? Korek pun? Kat sini. Korek. Benda ni tunggu sekejap. Nanya banyak nak buat. Tu tengah korek apa tu? Pasir. Yelah, tak apa. Buat apa? Untuk sini. Tapi cemain juga kat sini. Jadi trek. Trek apa? Motocross lah. Dah tak ada pasir dah. Tak ada pasir dah? Tengok. Mana pergi pasir ni? Bob. Jangan lap kat seluar. Tangan jangan tak lap kat seluar. Nanti kotor pun. Sebab. Bob Fitri. Fitri ambil? Bukan. Bob Fitri banyak korek main skimeter kontrol. Dalam truk ni isi kat dalam truk ni. Di belakang.
Okey dah, pergi tuang kat sana. Tuang ke sana. Okey tuang. Sekejap, bukan kat sini. Bunyi dalam truk sana. Bunyi dalam truk cepat. Allah, tercabut. Ayah ni tak. Cabut pula tayarnya macam. Ni satu, patang. Tak pandai. Alah, tak payah sana. Tuang je lah. Haa, dia kau tuang kat ni. Dia boleh terbang. Hmm. Eh, boleh terbang? Apa dalam truk boleh terbang? Okey, bunyi. Oh. Prong, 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 prong. Okey. Ini kena rata dulu. Mana? Mana? Haa. Ah, ini. Ini tu punya tayar, eh. Macam ni. Tung, tung, tung. Itu macam ni. Boleh, boleh, boleh. Bukan je cem. Macam bukan je cem ni. Ah, ini untuk testing. Testing. Oh, bukan testing, starting. Ini tempat starting. Belakang sana. Oh, iyalah. Okey. Lepas tu meter lagi. Meter je. Eh, nak gimana tu? Cem pergi mana tadi? Pergi belakang betul di dalam truk. Oh, dalam truk besar tu. Oh, barulah boleh isi pasir banyak kan? Oh. Tu tak jalan pun dah truknya. Ya. Habis minyak. Habis minyak? Guys, cuma tekan apa ni? Mana? Ih, apa tu? Cuba teka. Dalam truk kecil kot. Betul. Korek, korek. Ah, betul dalam truk kecil. Tapi boleh isi pasir je macam ni, kan? Sikit je. Sikit. Oh, sikit. Okey, isi dekat dalam truk besar. Pasir. Bunyi lah. Sikit. Sikit je lah buat apa. Okey. Okay, batu es. Kita pula. Sekedap pula. Bunyi. Meter ni dah tak panjang. Kena macam ni je lah. Oh. Jadilah, Jem. Tak bunyi pun. Woi, bunyinya lain macamnya bang bang. Bang bang. Bang bang. Woi, asal bunyinya bang bang. Macam tak tahu. Oh. Ah, bunyi tuangnya macam mana? Oh, bunyinya eng krong krong. Eng bang bang. Oh, bang bang. Eng bang bang. Ah, dah penuh dah. Penuh. Nak buang kat situ. Dah sana ah. Cepat. Bunyi lori, bunyi dalam truk. Pialah batu pula. Pialah batu. Kalau batu, terus sikit belakang. Oh, okey dah. Eh, tuang dalam truk ni. Bunyi sekali. Pelan-pelan. Bunyi. Rambang. Bang bang. Wow, baru banyak je. Dalam truk besar kan? Ha. Jem. Banyak. Jem, bapak lagi ngoleh jem. Ya, tak. Alah, jem lagi ah. Jem ah. Lagi ah. Haus. Jem main dulu lah. Bapak pergi dulu nanti. Bapak datang ambil jem eh. Bukan. Bapak minumlah kat dalam kan? Ada air. Alah, apa nak ngulih ni sikit api tarik. Alah. Jom lah, kejap. Jom. Alah, bosannya. Ya, nanti sambung lah. Okey, bye-bye guys. Alah, tak nak. Nak main juga. Jom, bye-bye guys. Nak main. Bye-bye guys. Nak main. Jom, bye-bye guys. Bye-bye. Subscribe.
subscribe. Percuma. Cuma. Subscribe itu free guys. Subscribe itu free guys. Bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum.